sekarang. Wajidi? Wajidi, bangun Wajidi. Mirza, telefon 999 dah beritahu cikgu. Baik, baik Qayyim. Mirza, cuba tengok ada tak pergerakan di dada? Tak ada. Tengok ada tak hembusan nafas? Tak ada. Hembusan tak ada. Sekejap saya periksakan nadi dia. Tak ada. Mirza, tolong kira kan? Okey, baiklah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 30. Mari saya periksa nadi dia. Baiklah. Dah ada. Mari kita alihkan dia supaya dia boleh bernafas. Baiklah, Mizan.